Haris bukan nama sebenar, 17 tahun. Tidak faham mengapa dia rasa resah dan gelisah setiap kali persekitarannya berubah atau diubah. Dia gemarkan kebersihan dan tabiat ini kadang-kala membahayakan dirinya serta mereka yang dikelilinginya. Seorang yang amat teliti dan mementingkan kesempurnaan. Apakah ini sekadar personality atau sebenarnya penyakit? Haris? Haris nak kena buat appointment dengan doktor. Obsessive Compulsive Disorder atau OCD sering dikaitkan dengan orang yang suka dengan kekemasan, kebersihan dan penyusunan yang teratur. Namun, ramai di antara kita salah gunakan istilah OCD. Apakah sebenarnya gejala OCD? OCD ni membawa dua komponen iaitu obsesif dan juga kompulsif. Obsesif ni adalah satu pemikiran yang telah menusuk ke dalam minda seseorang tu. Mana ia mengganggu seseorang tu dengan pemikiran yang mungkin tidak relevan. Contohnya adalah pemikiran tentang kesihatan ataupun kontaminasi, di mana seseorang itu mungkin ingat dia selalu akan dijangkiti kuman atau pemikiran yang dia mungkin dalam kesusahan atau dalam bahaya. Pemikiran ni akan mengganggu ketenangan seseorang itu. Kompulsif pula adalah tingkah laku yang berulang-ulang seperti mencuci tangan dengan banyak-banyak kali atau setiap masa akan cek sama ada kita dah lock pintu ke. Tadi tak cukup bersih. Sekarang baru betul-betul bersih. Di sini kita lihat Haris sedang mengira langkah. Bila kita lihat secara logikalnya, kita tak pernah bila kita naik tangga atau berjalan, tak ada objektif yang sememang-memangnya yang dia inginkan. Tapi dalam pemikiran obsesif tu, sekiranya dia tidak mengira langkah, dia akan terus menjadi resah. Seperti yang kita lihat, seseorang datang di hadapannya dan dia lupa akan kiraan langkah tu. Dia terpaksa bermula kembali. Bagi seseorang yang ada OCD ni, mereka tak dapat teruskan acara harian mereka sebab tu dia harus kira balik. Nah, ini yang menjadi satu gangguan. Pengalaman serupa pernah dilalui oleh Encik Muhammad, seorang yang mempunyai simptom-simptom gangguan obsessive compulsive. Ada satu insiden, kami ada appointment lah dekat south side of Singapore. Saya tinggal di east side of Singapore. So, I dah masuk into KPE. And then I check with my isteri that have I buat ini, buat itu, and then she said yes. But I tahu that at the back and my heart says that no, benda itu belum dilakukan, benda itu engkau belum buat ini, engkau belum buat itu, that I have to turn back and do it. Regardless the appointment time, if I have crucial time pun, I will still make a U-turn and balik just to make myself feel satisfied.
Kenapa? Abang, kereta parking RM1. Boleh betulkan ke tak? Apabila mereka lakukan ni seperti mengira langkah atau basuh tangan secara lama, secara tidak langsung ia menurunkan atau merendahkan rasa keresahan yang mereka ada lah. Tingkah laku kompulsif ni adalah satu solusi bagi pemikiran obsesif. Kalau mereka tak melakukan tingkah laku tu, mereka akan sentiasa rasa tidak tenang. Kalau kita lihat pada OCD, melainkan kita menghabiskan banyak masa dengan orang-orang ni, mungkin kita terlepas pandang. Pemikiran obsesif tu kita tak dapat nampak. Kalau perilaku kompulsif tu mungkin kita nampak dia tetap lock pintu, buka pintu atau cuci tangan yang berkali-kali. Tapi pemikiran obsesif tu adalah sesuatu yang kita tak dapat nampak. Sebab ia berlaku di dalam minda seseorang. Jadi kita tak dapat membaca apakah yang dia fikirkan atau apakah yang keresahan yang mereka lalui. Sampai bilakah keresahan yang mengawal minda serta kelakuan Haris boleh terus dilindungi ibunya? Bagaimana pula jika dia tidak mampu lagi membendung gangguan obsesif kompulsifnya? Pengidap OCD sukar untuk menerima perubahan dalam rutin mereka. Jika ini berlaku, ia mungkin mendatangkan kekecewaan yang melampau. Mereka mudah menjadi baran kerana tidak dapat mengawal kemarahan mereka. Kesulitan yang saya hadapi bersama isteri atau ibu mertua saya ialah the adjustment lah. Saya rasa untuk orang yang baru duduk satu bumbung bersama saya, agak susah lah. Tinggal dengan orang OCD, like you sentiasa have to, alamak, nanti dia balik nampak ni. So I make sure everything is in proper condition bila dia balik kerja atau dia balik rumah. Macam even my mum kan nampak I balik, nanti pasal my mum seorang kat rumah, so rumah tak tahu macam mana kan kalau dia makan ke apa. So bila I balik, nanti I mop, I vacuum, nanti dia tengok I, kata, adik, you dah berubah. Selalunya untuk kita bila tempat tu berselerak, kita akan terus mengemas atau membuat adjustment seperti mana yang kita dapatkan ketenangan. Tapi untuk Haris ni, kita boleh lihat mungkin ada cara-cara tertentu yang dia akan mengatur barang-barangnya. Ini dinamakan perilaku yang ritualistik lah. Harus lakukan seperti ini, step A, step B, step C dan sebagainya. Selepas mencuci baju, ibu mertua saya akan melipat baju. But saya tidak akan berhenti ibu mertua saya untuk melipat baju saya. Dia tahu yang at the end of the day, saya akan ambil and membuat balik semula. And saya ada style saya sendiri, pattern saya sendiri untuk melipat baju in one section, in one corner. Kalau ada perbezaan dari bentuk, I will be in distress lah. Saya akan rasa marah lah. Yeah. Mak, ni tak bersih, Mak. Dah bersih lah tu. Tak, tengok betul. Tak apa-apa tu. Tak, cuci lagi. Memang bukan mudah untuk ahli keluarga dan penghidap OCD untuk menerima hakikat. Apakah salahnya mementingkan kebersihan dan kekemasan? Pemikiran seperti ini di mana kita inginkan kebersihan, benda-benda teratur, ini adalah pemikiran yang logikal. Dah bersih dah semua ni, tak ada apa-apa pun ni. Tetapi bila ia menjadi satu penyakit atau menjadi satu kecelaruan ialah apabila ia mengganggu rutin seharian seseorang itu. Ada juga sesekali yang saya dah turun ke kapak dan saya akan pulang ke balik rumah
and do double check. Okay, the checking habit boleh max up till maybe 4-5 kali just to make my hati saya tenang. And kalau saya tidak buat, saya tidak lakukan, I just tak boleh concentrate lah. Kalau nak betul-betul bersih, terpaksa buat sendiri. Even kita punya sink bilik dekat toilet, atas kalau ada dot of water, tu nak kena lap. It's a sink. It's meant to be wet. So bila dia nampak I masak, kalau ada sambal terpercik, benda yang kecil boleh jadi besar. Dia akan membibil lah. Even hanger kat dalam bilik my mum, dalam gerobok my mum, tu pun nak kena semua hitam. If you tengok dia punya gerobok, colour coordinated. His gerobok is so perfect. Di pihak klinikal pula, apabila kita dapat pesakit-pesakit gini, mereka selalu dah terlanjurlah, di mana mungkin bil air api dah melebihi, atau satu hari terpaksa menggunakan 1 botol sabun sebenarnya. Itu yang di mana keluarga dah tak boleh tahan. Actually, with people with OCD, there's a lot of wastage. There's a lot of it's not environmentally friendly at all. Pakai buang tisu, even kalau keluar, kalau dia satu paket tisu kan, kalau dia tak habiskan tak sah. Dia nak kena habiskan. Sebenarnya simptom tu bukannya datang mendadak, dia datang secara berterusan, tapi mungkin kita terlepas pandang oleh kerana banyak daripada simptom tu bermain di dalam minda yang kita tak nampak. OCD adalah gabungan di antara pemikiran obsesif serta tindak balas kompulsif. Kombinasi ini boleh menyebabkan tekanan bukan saja pada penghidapnya, malah juga buat penjaga mereka. Hasanah cuba terus melayan keinginan serta ekspektasi Haris tentang kekemasan, perincian serta kebersihan. Namun, sampai bilakah dia mampu bersabar? OCD boleh ditafsirkan dalam beberapa kategori. Separuh daripada mereka mempunyai jenis OCD yang tidak tahan pada kuman dan kotoran pada badan mereka. Ada pula yang cenderung dengan cara pemikiran yang mendatangkan bahaya pada diri mereka. Sebilangan daripada mereka perlu memastikan yang segala aspek dalam kehidupan mereka sentiasa teratur dan sempurna. Haris, cepat keluar. Makanan dah siap. Kalau kita lihat mempunyai simptom-simptom psikotik seperti ada delusions atau halusinasi dan sebagainya, ada masa dia berpemikiran normal, ada masa pemikirannya terjejas. Di situ kita dapat lihat. Tapi itulah antara simptom-simptom OCD di mana benda ni mungkin menjadi lebih serius daripada apa yang kita lihat kalau kita tak melakukan sesuatu atau kita tidak memberi solusi kepada keresahan itu tadi. Initially, ibu mertua saya said okay, no problem. But dia memberitahu isteri saya yang aku tinggal dekat sini macam tinggal dalam penjara. Banyak peraturan, itu tak boleh, ini tak boleh. Makan sikit jatuh, laki kau keluar. Atau makan sikit, laki kau dekat belakang tengah tengok. Saya akan deny. Tetapi, it's the fact lah. Haris lapar tak? Tak. Kenapa tak lapar? Selera. Saya have this habit, whenever I get back home, I will still vacuum rumah, satu rumah. She will say, the neighbours are sleeping. Kamu harus fikir neighbour tidur yang ada anak and you vacuum waktu 3-4 pagi. Apa yang bersirah, Haris? Ni semua ni. So my jawapan was simple. Rumah dalam keadaan yang kotor. Dia akan menjawab, kotor apa yang kotor? Apa yang kotor, Haris? Ni semua ni kotor. Apa yang kotor, Haris? Ni.
Saya katalah, I can see, saya boleh nampak yang kotor. Saya boleh tahu tadi bila time saya keluar, Mak ada makan di luar and kamu tidak akan masuk. Saya harus lakukan in order to settle my day. Tak nak. Haris tak lapar. Tak selera. Geli lah. Geli. Apabila mereka tidak dapat memberi solusi kepada pemikiran obsesif tu, itu mendatangkan keresahan yang amat tinggi. Seperti mana kita lihat, Haris ni dia amat pentingkan tentang kesempurnaan. Bila dia lihat sesuatu situasi tu, semua benda nampak macam kotor, semua benda nampak seperti berserak. Ini mengganggu ketenangan Haris. Toilet roll, kalau you koyakkan kan, kalau koyakkan sengit pun jadi masalah. Benda simple macam gitu that you won't even take notice, orang biasa tak akan nampak, pun boleh jadi masalah. Seperti mana masalah penyakit yang lain-lain pun, kalau kita tidak dapat mengawasi penyakit ni atau tidak memberi sebarang solusi kepada penyakit ni, maka ada kemungkinan besar penyakit ni akan menjadi lebih teruk atau meningkat lebih serius lagi. Hari demi hari, tahap kecelaruan serta resah gelisah Haris semakin teruk. Haris, nanti Mak bawa Haris pergi doktor. Tak nak. Saya cuba nak suruh dia pergi doktor. I dah call semua. Tapi dia fikir dia tak ada OCD. Dia fikir, buat apa? Ni normal. I just don't like mess lah. Dia cakap benda-benda macam normal. Like he is normal. Like I yang abnormal. Pasal to me, I can live in my own mess. Saya rasa saya tidak ada apa-apa masalah. Kerana segalanya yang saya buat adalah dari segi yang normal. I sayang dia. But I mean, I will want him to seek help. Pasal ni tak normal. Walaupun kita sukar untuk memahami keinginan atau cara pemikiran mereka, mereka sebenarnya sedar yang apa yang mereka lakukan itu tidak normal. Namun, mereka tidak mampu menghentikannya. Malah, tabiat itu akan diulang-ulang tanpa jemu. Kenapa Haris tak nak? Takut. Haris takut apa? Mak kan ada. Kesedihan yang saya rasa apabila saya berada dalam sifat kesulitan bersama ibu mertua atau isteri, membuat saya memikirlah, bolehkah aku ni tukar jadi biasa? Saya cuba. Saya tidak boleh cakap yang saya completely buang tabiatnya atau completely put it on stop. Sebab if I really put it into a stop, saya rasa saya will be in distress mode and it will be worse. And if I'm in the distress mode, everything will not be okay. As the years goes by, isteri saya cuba memahami dan juga adapt dengan keadaan lah. Dan juga ibu mertua saya, dari mulanya dia membuat perkara seperti biasa, tetapi selepas saya bersama isteri, saya bilang kepada isteri, maybe awak boleh beritahu ibu awak yang janganlah berbuat begini. Umpamanya kalau makan, adakan alas di bawah. Selepas menggunakan tandas, jangan ada menitik-menitik. Kalau ada, cuba lap. Cuba bersihkanlah sebelum keluar. Dan pelbagailah. Actually, semalam I was looking back at messages and like benda-benda yang pasal this OCD about his issue. So I was telling him semalam, like, actually dulu you lagi teruk. Macam pasal dulu I baca tau, macam like before I masak tu, dia cling wrap the kitchen, the entire kitchen. So I mean, cling wrapping an entire kitchen is not normal. Nobody does that kan. What actually macam buat dia susah hati is if he is there seeing the entire thing. Maybe pasal I pun macam know how to manage it already, so I don't trigger that anymore as badly as it was back then. Then I baca, I tengok, actually I feel he is getting better. Apakah cara-cara untuk kita respon akan simptom-simptom ini? Seperti mungkin dia takut atau
keresahan tentang kontaminasi, takut dijangkit kuman dan sebagainya. Jadi kita dalam terapi itu kita selalu berbincang dengan mereka, apakah akan terjadi kalau awak tak cuci tangan sebenarnya? Apa akan terjadi? Kalau keresahan tu yang meninggi? Apakah cara-cara lain yang kita boleh menurunkan keresahan atau apakah cara-cara lain untuk kita mengatasi perasaan ini? Jadi kita mencari solusi yang lain. Sebenarnya pasal tingkah laku kompulsif ni adalah satu solusi bagi pemikiran obsesif kan. Jadi kita bantu mereka cari solusi yang lain. Di situ gabungan antara ubat-ubatan dan juga terapi dan juga sokongan keluarga dan masyarakat juga memainkan peranan yang besar untuk seseorang itu dapat kebaikan atau sembuh daripada penyakit ni atau kurangkan simptom-simptom ni. Hasanah dan Haris kini dapat menangani keadaan Haris dengan lebih baik. Dengan sokongan yang berterusan, saya yakin yang mereka yang menghidap OCD pun mampu menjalani hidup dengan lebih confident dan tenang. Saya Sharon Ismail. Kita jumpa lagi di Misteri Minda.